welcome back lagi bersama saya Haziq di channel TSMG Haziq. Okay guys, kali ini korang sudah tahu kan dekat tajuk video ni dan thumbnail dan apa-apa, kita akan buat konten yang saya akan buat seminggu sekali, iaitu Would You Rather. Okay guys, jadi di Would You Rather episode yang pertama tu ramai sangat yang komen yang bagus ya, soal persoalannya kebanyakannya yang bagus. Jadi let's start it. Okay, persoalan yang pertama, Would You Rather, daripada yang komen minggu lepas juga ada, iaitu La Rich Empire. Masih lagi saya tak tahu bagaimana nak sebut dia, iaitu Would You Rather. Satu, mati terjun bangunan. Dua, mati kena seksa. Hashtag Haziq memilih. Heh, ini senang saja bro. Okay guys, ini senang je. Of course saya akan pilih yang mati terjun bangunan. Sebab kalau mati terjun bangunan, contohlah kalau bangunan tinggi macam KLCC lah kan, pernah ada KLCC, pernah pencakar langit, kalau terjun boom, mati macam tu je. Kemungkinan kita sudah terlelap masa kita nak terjun. Kemungkinan kerana disebabkan macam mana nak cakap. Tapi baguslah, sebab bagus. Maksud saya, kalau kita pilih mati terjun bangunan, kita mati macam tu saja. Melainkan kalau mati terseksa akan membuatkan kita terseksa dan semua orang tak suka diseksa. Jadi senyap. Jadi saya pilih mati terjun bangunan kerana mati terjun bangunan kita akan mati instead. Mati dalam sekelip mata. Melainkan kalau mati diseksa, kita diseksa macam ditikam, dipukul, ditumbuk, dicaci, dimaki. Okey dan persoalannya bagus lagi sekali oleh La Rich Empire. Okey, sekali lagi kalau salah sebut sorry ya. Okey. Soalan yang kedua pula daripada orang yang sama lagi di minggu lepas, iaitu Zakun ZR, dengan persoalannya yang padu-padu. Okey, Would You Rather. Satu, sanggup kena ejek teruk dan tak sorry. Would You Rather. Satu, sanggup kena ejek teruk dan tak tahan dengan kawan. Dua, sanggup kena sentak paling padu dengan kawan. Hashtag Haziq memilih. Okay guys, soalan yang bagus sekali lagi daripada Zakun ZR. Okay, kalau kena ejek teruk dan tak tahan, kemungkinan kita akan depression, kita akan stress, kita akan macam cuba segala benda yang kita cuba semuanya untuk kita berhenti dan mati. Sorry. Itu, kalau kita depression, kita stress, membuatkan kita akan mau bunuh diri. Tapi kalau kena sentak kemungkinan kena sentak paling padu pun, tu pun paling paling lama pun 1 minit 2 minit macam tu lah. Saya pernah kena guys. Saya pernah kena masa dekat sekolah. Benda biasa. So saya akan pilih sanggup kena sentak paling padu dengan kawan. Sebab kalau kena ejek akan membuatkan kita stress dan kita depression. Kita depression dan kita akan bunuh diri. Sebab kita stress sangat kena ejek dan dah tak tahan. Tapi kalau kena sentak paling lama pun 1 minit hingga 3 minit macam tu je. Okey, persoalan yang bagus. Okey. Saya cari guys. Okey, dah jumpa soalan daripada Crazy Fox. Would You Rather? A, mahu mati pucuk. B, mahu jadi forever alone. Hashtag Haziq memilih, hashtag mesti buat. Okay, soalan yang bagus tapi okay, by the way, ni adalah soalan yang bagus ya guys. Okay, A, mati pucuk. B, jadi forever alone. Okay guys, kalau
kalau forever alone, kalau forever alone, kita forever alone lah. Jalan sorang-sorang, makan sorang-sorang, pergi Starbucks pun sorang-sorang. Okay, melainkan kalau kita mati pucuk, kita ada girlfriend, kita boleh kahwin dan lain-lain lagi. Kita boleh kahwin, kita ada pasangan sehidup semati. Cuma kita tak itulah, kita tak Okay, jadi kalau forever alone ni sakit juga guys. Sebab kita dari kecil, dari baby sampai ke kita besar, tak ada orang di sisi kita. Okay guys, jadi saya memilih A, mahu mati pucuk kerana kemungkinan kita boleh dapat girlfriend dan pasangan sehidup semati, sehidup sejiwa semati. Dan tetapi kita tak boleh sebab kita mati pucuk, kita tak boleh faham-faham je lah. Dan okay, soalan yang bagus daripada Crazy Fox. Okay, soalan yang bagus. Sekejap ni saya cari lagi soalan. Okay, daripada Rakman. Rakman. Minggu lepas dia ada ke? Tak tahu lah, saya lupa. Okay, soalan daripada Rakman. Would you rather? Satu, miskin tapi bijak dan handsome. Dua, kaya tapi bodoh dan kacak. Okay guys, soalan yang bagus. Kalau kita miskin tapi kita bijak dan handsome, susah juga lah. Walaupun kita handsome, ramai perempuan yang datang dekat kita, datang dekat nak gambar dan nak kahwin, nak minta tapi kita miskin, macam manalah nak hadap bapak menantu nanti. Tak, sebab kita tak handsome tapi bijak. Bijak sebenarnya. Bijak lah. Tapi miskin. Okey, yang kedua pula, kaya tapi bodoh dan kacak. Okey, kaya tapi bodoh dan kacak. Okey, yang ini selalu kalau perempuan gold digger. Kalau nampak muka, nampak orang muka selekeh ke, muka pecah rumah ke, muka hancur ke, pasti dia bodoh ke, mesti dia cakap miskin. Bro, sis, semuanya, tak semestinya orang yang korang nampak dia tu hodoh, tak kaya guys. Don't judge a book by its cover. Okay guys, inilah kedua ni yang selalu disalahartikan. Yang good digger di luar sana yang mengatakan apa tu, yang saya tadi saya cakap, judge a book by its cover. Dia tengok luaran kita saja, tapi dia tak tengoklah dalaman kita. Okay, kaya tapi bodoh dan kacak. Kaya tapi bodoh dan tak kacak. Jadi sini saya akan pilih kaya tapi bodoh dan tak kacak. Sebab I have money, bro. I don't care. I have money. Okay guys, sebab kita ada duit, I have money, so I can do what I want to do. Okay, so kita ada duit, we have a money, pasti kita boleh buat apa yang kita nak. Kita beli KB Mall ke, kita beli KLCC ke, okay.
Tapi itulah kita kita handsome dan bodoh. Okey. Soalan yang bagus daripada Rakman Rakman. Saya suka. I like. Okey. Dan tepi sikit. Dan kejap ya guys. Saya akan cari lagi. Okey guys, kejap. Okey guys. Ni daripada okey guys, ni kemungkinan soalan yang terakhir guys. Ni adalah soalan yang terakhir daripada orang yang terkenal ni bosku. Siapa yang tak kenal Husni Zul? Okey guys. Soalan daripada Husni Zul adalah Husni Zul bagi soalan kepada saya bagi, iaitu adalah would you rather 1. Jadi handsome tapi orang benci. 2. Tak handsome tapi ramai orang sayang. Hashtag Haziq memilih. Bagus. Soalan yang bagus daripada Husni Zul. Okay guys, siapa tak kenal Bang Husni kan? Husni Zul. Husni Zul, okay. Okay, 1. Jadi handsome tapi orang benci. 2. Tak handsome tapi ramai orang sayang. Ya, yeah, macam tadi jugalah. Walaupun kita handsome tapi kita dibenci, kita dipijak macam sampah, kita dibuang. Okay. Walaupun kita handsome tapi kalau orang benci kita, tak ada function bro. Okay. Tapi walaupun kita tak handsome tapi ramai orang sayang, that is, that it. So saya akan pilih 2. Tak handsome tapi ramai orang sayang. Buat apa kalau handsome tapi orang benci? Okay, dan itulah soalan yang terakhir. Jadi terima kasih yang telah membeli. Beli apa? Terima kasih kerana yang sudah memberi dan memberi apa tu soalan pilihan-pilihan di sebelumnya. Dan terima kasih yang telah menonton. Okay, sekali lagi kalau korang nak join, kalau korang nak join, korang join di bawah ya guys. Komen di bawah, tulis macam contoh-contoh yang saya telah berikan. Seperti would you rather, lepas tu korang tulis-tulis-tulis, lepas tu hashtag Haji memilih. Okay guys, harap-harap pilihan yang korang bagi lebih mencabar daripada yang ini, lebih padu lagi. Yang ni pun dah membuatkan kepala saya pening dan banyak bercakap. Okay, so overall good, saya puas hati. Good guys, that's my Haziq. Okay guys, jangan lupa tekan butang.